Main bakar-bakar. Kita main bakar-bakar. Kita boleh stay sini sampai pukul 7 PM hingga 3 PM. Bakar-bakar. Kita masak nasi, ada sambal kicap, daun apa, bawang goreng, ada kuih sari ayu kita tempah, kari pap, berbola daging, ketupat, dan ini Cik Musa kita buat. Dan ada air. Okay, kita tengah membakar, membakar sampah, bakar arang. Nak bakar apa tu? Nak buat bakar ayam nanti. Be cute. Datuk dengan Datin dah sampai, eh. Datuk dengan Datin. Mandi, eh? Boleh, tapi ni datang. Tak ada suara. Minum, terminum air laut. Hari tu mandi, terminum air laut. Fatin. Nak-nak yang sana tapi dah penuh. Dan last minute kan. Artis-artis. Tak ada suara lah minum air laut. Awal lagi ni. Semua dah sampai. Semua dah sampai. So, hari ni. Oh, mak buat mie kan. Ui, banyak makanan kita hari ni. Mie. Tu adik buat ni. Jalal bawa apa tu, BBQ punya ni. Oh, banyak. Tak tahulah boleh makan getah ni. Bakar-bakar. Dah bakar dah tadi tu. Cuma barang tak ada kan. Itu arang. Kemas-kemas. Kuat. Pan, jangan jauh-jauh, Pan. Hati-hati tengah masak. Siapa tu? Merkin.
Mati merkin. Merkino, merkino. Hele. Makanan tak termakan banyak gila. Dia sebab bawa potluck kan masing-masing, jadi yang banyak. Kita punya tempat dekat dengan bilik air. Senang. Pak Ipan nak... Ya ke mak? Ya ke? Pergi mana? Last time kita pergi macam ni juga nak. Bawa potluck. Ni tadi beli. Beli dekat Semencur. Bawa ni. Sakit-sakit badan semua hilang, dek. Ya ke? Oh ni lah, orang hiking, hiking. Ha, cerita pasal hiking gini. Ya? Oh, jangan nanti Mak Siti pun nak pergi. Long. Jemput makan. Papa Razi, Mama Razi di mana-mana eh. Kamu... Ipan, Ipan, Ipan. Gambar. Mama Asin tidur kat atuknya. Dia tidur kat atuknya. Bye, Abang Bomba. Abang Bomba kena kejut sekejap. Ha? Sembe. Ha. Tapi ramai orang buat BBQ situ eh. Artis, artis, artis. Artis. Oh, artis, artis. Eh, macam ni. Haa, tutup-tutup. Nanti orang nampak. Bahaya-bahaya. Nanti orang serbu. Haa. Besar. Tanya kau, kau tanya kusa tu. Eh, awak laki ke perempuan? Bukan betina. Nak tanya juga. Tidur pula. Jangan tidur. Sini. Jantan betina nak tengok. Sekali.